Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Ibu Pertiwiku. Salam sayangi Malaysiaku. Tuan Yang Utama Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pen Sri Haji Abdul Taib Mahmud, dan Yang Amat Berbahagia Tok Puan Datuk Petinggi Hajah Ragat Kurdi Taib, Yang Amat Berhormat Tun Pen Sri Dr. Mahathir bin Mohamad, Perdana Menteri Malaysia, serta Yang Amat Berbahagia Tun Dr. Siti Hasmah binti Haji Muhammad Ali. Bagi pihak rakyat jelata, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada kedua-dua Tun dan Tok Puan kerana sudi hadir bersama-sama rakyat dan tetamu sekalian dalam majlis sambutan Hari Malaysia ke-56 pada malam yang berbahagia ini. Kehadiran kedua-dua tokoh kepimpinan negara dan negeri yang turut serta dalam pembentukan Malaysia dari awal lagi pada malam ini mempunyai makna yang begitu mendalam dan penuh dengan keistimewaan sebagai pemimpin yang mula menaburkan bakti sejak wujudnya negara Malaysia. Tuan Yang Utama Tun dan Yang Amat Berhormat Tun Perdana Menteri telah banyak menyumbangkan jasa dan bakti kepada negara yang tidak dapat ditandingi. Jasa kedua-dua Tun sudah menjadi perangsang dan tauladan bagi generasi kedua anak Malaysia dan insya Allah akan menempatkan Malaysia sebagai negara yang berwibawa dan mampan. Tuan Yang Utama Tun dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya memohon izin untuk berucap kepada hadirin sekalian. Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Dr. Wan Azizah binti Wan Ismail, serta Yang Amat Berbahagia Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi'i bin Haji Afdal, dan Yang Amat Berbahagia Datin Seri Panglima Suryani binti Datuk Syuib, Yang Berhormat Timbalan-Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Yang Amat Berhormat Menteri-Menteri Besar dan Ketua Menteri, Yang Berhormat Menteri-Menteri di peringkat persekutuan dan peringkat negeri, Yang Berhormat Ahli-Ahli Parlimen dan Dewan Undangan Negeri, Tuan Yang Utama para Duta dan Pengurus Jaya Negara-Negara Luar di Malaysia, Tan Sri-Tan Sri, Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang saya hormati sekalian. Sebelum meneruskan ucapan, saya memohon izin untuk menggunakan dua bahasa, iaitu bahasa Ibunda, bahasa Malaysia dan bahasa Inggeris. Bagi pihak rakyat Sarawak, saya mengucapkan selamat datang ke Kuching kepada semua tetamu kita yang sudi berkunjung ke Kuching sempena sambutan Hari Malaysia ke-56 pada tahun ini. Saya merakamkan penghargaan kepada Kerajaan Persekutuan kerana memilih Sarawak sebagai tuan rumah pada tahun ini. Kami amat berbesar hati menerima kehadiran
ke semua tetamu dan berharap majlis ini dapat memperlihatkan keindahan perpaduan kaum dan keharmonian masyarakat di Sarawak walaupun rakyatnya mempunyai pelbagai latar belakang budaya dan pegangan agama. Kami menganggap Kuching sebagai kota kebudayaan kerana sebagai ibu negeri, Kuching adalah tumpuan rakyat Sarawak pelbagai budaya yang sentiasa hidup saling hormat menghormati sehingga Kota Raya Kuching dianugerahkan sebagai Kota Perpaduan atau City of Unity. Ladies and gentlemen, the catastrophic defeat of the British Empire in Europe and Asia between 1940 and 1942 in the Second World War destroyed Britain's financial and economic prowess, the foundation of the imperial system. Without its financial strength, it was becoming hard for Britain to exert control over its colonies against the growing tide of nationalist movement east of Suez. India achieved independence in 1947, Burma or Myanmar 1948, Pakistan 1947, Federation of Malaya 1957. Being independent much earlier, Malaya was ahead in the development of its economy and infrastructure. In 1963, Sarawak's founding leaders, upon invitation by Tunku Abdul Rahman, decided to merge with the other entities, Malaya, Singapore and North Borneo, to follow in the footsteps of the more developed Malaya with a fervent hope that Sarawak can be developed within the context of the Malaysian Agreement 1963. The merger of these entities came at a time when the Cold War started to intensify between the Communists and the Western Bloc. The coming together of these four territories also contributed to the stability of the region that was affected by ideological and expansionist powers. Pada hari ini, dalam tahun 1963, negara baru bernama Malaysia telah lahir. This federation was born pursuant to an agreement signed on 9 of July 1963, which we call the Malaysian Agreement, entered into between the governments of the United Kingdom and the Federation of Malaya and the representatives of the governments and peoples of Singapore, North Borneo and Sarawak, which at the time were still not independent states but colonies of Britain. MA 63 states the components of the new Federation of Malaysia, namely the state of the Federation of Malaya, Singapore, the Borneo states of Sabah and Sarawak. MA 63, which called for amendments to the Malayan Constitution before its adoption as the Constitution of Malaysia, provides for a unique federal system of government whereby additional legislative, executive powers and more sources of revenues were assigned to the state of Sabah and Sarawak to safeguard their special interests in the federation of which they were partners in the formation. The federalism which the Malaysian Constitution embraced is therefore unique and tailored, meant to ensure the continued unity and harmony of the federation and her future progress and development. The concept
and practice of federalism differs from nation to nation. However, it is said that some common elements do exist in all federal systems. In my view, the most important of these common elements are a written constitution which outlines power-sharing terms among the federal and state government, and the non-centralization, which provides a system for enforcement of constitutional terms through division of power. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam mana-mana sistem politik di mana wujudnya dua atau lebih kuasa perundangan yang mempunyai kuasa untuk mengubah undang-undang, persepadanan bidang kuasa untuk mengubah undang-undang hendaklah jelas. Walaupun dengan kewujudan persepadanan yang jelas, ketidaksetujuan masih boleh berlaku kerana kuasa-kuasa ini dipengaruhi oleh keperluan semasa, aspirasi dan agenda pembangunan kerajaan persekutuan atau kerajaan-kerajaan negeri. The Constitution of Malaysia, for instance, provides for this delineation of powers by instituting the federal, state and concurrent lists. Despite this, disagreements between the various governments do arise from time to time on the extent, scope and interpretation of the legislative and executive authorities provided in the Constitution, whether any law passed had exceeded the constitutional powers provided either to Parliament or the State Assembly. In this regard, I and Sarawak would like to extend our gratitude to Yang Amat Berhormat Prime Minister for establishing a steering committee to deal with this issue. The current negotiation in relation to implementation of the Malaysia Agreement, chaired by Yang Amat Berhormat Tun, amplifies this. We are all confident and looking forward to solution which will see no losers and, more importantly, no derogation of constitutional right, special safeguard and status accorded to the state of Sabah and Sarawak as agreed by the nation's founding fathers and embedded 50 years ago in the federal constitution. Saya dan anggota Parti Biran Kerajaan Negeri berkeyakinan penuh bahawa perkara-perkara yang dibincangkan akan menemui penyelesaian menerusi jawatan kuasa khas pembandu MA63, dan Malaysia insya-Allah akan lebih kukuh dan padu atas persefahaman rakyat wilayah Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Hari ini Malaysia sudah wujud selama 56 tahun. Saya bagi pihak rakyat Sarawak ingin menegaskan Sarawak akan sentiasa berada dalam Malaysia. Dan saya percaya kalau terdapat masalah, ianya dapat diselesaikan dalam semangat kekeluargaan. Bak kata pepatah, sedangkan lidah lagi tergigit. Terima kasih sekali lagi kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri serta keseluruh kepimpinan dari Kerajaan Persekutuan dan Sabah atas kesudian untuk bersama-sama rakyat Sarawak meraihkan hari kelahiran Malaysia pada hari ini di Kuching. Walaupun Kerajaan Sarawak dan Kerajaan Persekutuan berada di platform politik yang berlainan, saya yakin dan percaya ini tidak akan menghalang kita untuk terus bekerjasama bagi kepentingan rakyat dan negara. Dalam hal ini, saya mengalu-alukan pendekatan shared prosperity yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Tun Perdana Menteri baru-baru ini.
Sebagai mengakhiri ucapan, sekali lagi saya mengucap terima kasih kepada Tuan Yang Pertama Tun Pen Sri, Yang Amat Berbahagia Tok Puan Datuk Petinggi dan juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri serta Tun Siti Hatmah yang sudi hadir bersama rakyat dan tetamu sekalian untuk meraihkan majlis sambutan Hari Malaysia pada tahun ini. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.